tu kalau korang perasan. Pagi tadi dah try pakai yang before dah letak Ida punya bedak foundation. Dia macam blend well dengan kulit Ida. Mak Ida pun tanya apa Ida pakai kat muka sebab nampak macam okey kan. Ida pakai Aureline. So, bagi Ida, Aureline macam okey lah bagi kulit. So, Ida sebenarnya sensitif pada produk. Tak tahu lah sebab Ida jenis kalau Ida pakai produk yang macam something wrong apa-apa semua tu, dia akan naik jerawat. Tapi muka Ida okey je dia pakai produk. Ida rasa produk dia bagus lah. Sebab Ida tengok testimoni pun macam banyak orang yang pakai, diorang dapat hilangkan diorang punya jerawat, macam hilangkan paru jerawat semua. And then macam banyak banyak benda yang banyak apa feedback positif lah daripada produk ni. Korang boleh tengok macam mana Ida, macam mana packaging Aureline ni. Aureline Perfection Skin Serum with Gold 34K. So sorry lah kotak ni macam tak cantik sikit sebab Ida memang selalu bawa serum ni. Dia letak dalam beg. Ida ada mention yang mak Ida macam dah apa dah ada macam cakap kulit Ida nampak lain. So inilah produk yang Ida pakai sekarang. Produk ni actually Ida pakai after basuh muka. Ida pakai sama ada siang atau malam. Before pergi kerja kan kita mandi and then cuci muka. And then lepas tu baru Ida pakai this serum. So benda ni Ida akan pakai before Ida cuci, after Ida cuci muka before Ida pakai makeup. Kalau tengok dia punya packaging, nampak tak? Diorang punya packaging memang cantik lah. Nampak tak? Dia punya penutup dia macam ada gold, sparkle macam tu kan. Cantik. And then kat sini dah tulis Aureline Perfection Skin Serum Gold 24K. So dia punya expired dia. So dia ada, apa cara-cara nak pakai. Kat sini dia cakap dah apply serum ni. Dekat muka ataupun dekat bahagian leher selepas kita cuci muka, boleh pakai siang atau malam. And then dia ada tunjuk apa bahan-bahan dalam serum ni. Ida nak tunjuk macam mana dia punya texture. Dia jenis yang tekan. Ida akan cuba dekat sini supaya korang boleh nampak dengan lebih jelas. Ida akan apply dekat muka Ida. So, so setiap pagi Ida akan sapu ni dekat muka. So ni kau tengok, korang kau nampak dia cantik kan. Korang jangan risau lah bila korang dah sapu dekat muka, dekat muka korang takkan takkan ada lah sparkle-sparkle ni sebab dia akan larut kat dalam kulit korang. Dia suka sebab dia pakai bau dia wangi. Ini dia pakai dia macam cerap betul dan macam tak oily. Ini kulit memang lembut. So, Ida masuk ke side serum. See, Ida tak ada. Ida menyerap dalam kulit. Kelebihan serum ni adalah dia macam anti penuaan, anti kedutan, anti jerawat. And then dia menghapuskan celah dan parut di wajah. Sebab daripada dekat testimoni website, Aureline ni pun dah sering ada nampak macam gambar before and after. And then customer tu dia macam muka dia macam berjerawat, ada parut jerawat. Tapi lepas dia pakai produk ni, parut jerawat dia makin kurang, makin pudar. So macam bagi dia macam feedback positif lah. So itu je lah review apa, penerangan and review dia tentang produk Aureline ni. Ida akan explain lebih detail dekat Ida punya blog. So nanti korang check blog Ida www.saida.com. Oh, dekat botol ni pun dah ada dia punya contact number. See? This is their contact number. And then dia, kalau check Facebook, korang boleh check Aureline Beauty Care. Okay, tu je penerangan Ina tentang produk serum yang dia tengah pakai sekarang. Thanks. Bye.